Say kita ambil satu blues riff eh, macam like simple lah kan. Kosong kosong tiga empat dua dua empat dua. Itu basic dia. So satu cara kita nak spice up, nak tukar dia, kita tukar satu note saja. Contohnya kita dah mula dengan tu kan. Second time boleh juga. I'm sorry, tu versi asal. Versi kedua tukar jadi D sharp, D natural, sorry. 2, 2, 4, 5. Lepas tu kita boleh buat masuk E sini dekat fret 2 tali 4. So satu teknik pertama kita nak spice up bass riff ni, kita ambil satu riff yang kita biasa main, yang simple. Jangan ambil yang complicated, ambil yang mudah-mudah dulu. Kita tukar note terakhir dia je. Tu saja saya buat tadi. Lepas tu, kita boleh juga, teknik kedua, kita nak spice up bass riff tu, kita boleh buat, cuba letak fill, mungkin buat triplet. Betul tak? Betul triplet? So, C sharp, D, E, 4, 5, 2, so. So, bila kita cerita pasal riff ni kan, blues riff, kita tengah cerita pasal blues riff ni. Lepas kita dapat tu, teknik kedua tu kita letak, kita letak triplet kan, situ. Tu pun boleh juga. One. So, kosong, kosong, tiga, tiga, empat, empat, dua, dua. So, asalnya kita ada cuma satu idea. Kita ada satu idea blues riff yang asas. Lepas tu kita tukar note terakhir. Note terakhir. Lepas kita tukar note terakhir tu, kita boleh tambah fill triplet.